الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ومن يقتل مؤمنا muta'ammidan, dan siapa yang membunuh seorang mukmin, pembunuhan dia dengan sengaja, langsung atas kehendak, mana bukan paksaan, yang dia tersalah, dia tersilap tak, memang benar-benar niat dia membunuh orang mukmin, dan pilihan si pelaku orang yang membunuh qatil, padahal kesengajaan dia buat lapis betul. Ini terjemah betul muta'ammidan, mana kehendak dia, pilihan dia, langsung dari dia, kesengajaan dia, maka adalah satu kesalahan, itu dipanggil salah khata'. Satu maknanya adalah salah satu tanda bahawa si pelaku, mana pembunuh tu menghalalkan pembunuhan itu. Ini nak kait dengan lafaz khalidan, ya, sebab dia nak kait dengan lafaz khalidan di belakang. Bermakna bila dia melakukan pembunuhan serta dia menghalalkan, maka kekal dalam neraka jauh. Tapi kalau dia membunuh, dia tidak menghalalkan, dia mengaku disilap, itu dia takkan kekal. Sebab kita ahli sunnah wal jamaah, dosa besar dibuat semacam mana pun, selama dia tidak menghalalkan, dia tidak menjadi murtad, ya. Kalau dia menghalal lah, tu habis. Ada pun nak keluar khawarij, golongan khawarij buat dosa besar kafir, buat dosa besar kafir. Itu lain, beza jauh sini. Sebab dia kait sifat sini, maknanya dia menghalalkan, mana tak ada apa dia kata, mana ada haram-haram, habis jawab. Maka fajaza'uhu, balasannya, balasan bagi orang yang menghalalkan, orang yang menghalalkan pembunuhan dan menjadi hukuman baginya tidak dapat digugurkan, satu dengan merdekakan budak ataupun dibayar diat, berpuasa maupun bersedekah, dan balasannya adalah jahannam, neraka jahannam, neraka jauh dari Allah Ta'ala, dan dia pula khalidan, kekal abadi dalamnya sampai sekendak Allah. Jadi kait sini, semana bila masa yang Tuhan kendak. Kalau Tuhan, kalau maknanya sini, kalau dia bunuh tidak dengan menghalalkan, ikut kendak Tuhan, Tuhan nak masuk neraka banyak ni, panjang mana, selama mana. Kemudian wa ghadiballahu alaihi, dan selain itu akan abadi dalam neraka kekecewaan dan keterhalangan. Kemudian Allah Ta'ala pula murka, ghadiballah, Allah Ta'ala murka kepadanya. Dapat azab dua, kemurkaan Allah dan azab secara zahir dia. Maksudnya apa sini? Allah SWT akan menghukum dan menyeksanya dengan berbagai bentuk siksaan yang menghinakan. Kemudian wala'anahu, dan Allah Ta'ala melaknat dia, iaitu mengutuk, mengusirnya daripada hudurnya,
Ini tafsir secara hakiki pula. Mana dia ternyah daripada rahmat, dan rahmat besar pada pandangan sufi adalah hudurul qalbi ma'allah, serta menjatuhkan daripada kedudukan sebagai khalifahnya, ya, pangkat khalifah yang tinggi itu, yang mana terjatuh. Ya Allah. Kemudian wa a'addalahu, serta menyediakan, Tuhan sediakan pula dan menyiapkan baginya apa? Azaban azimah, azab yang besar. Jadi maknanya berat sangat. Seseorang bila membunuh orang yang ada batin di iman dengan Allah Ta'ala, mutiara iman itu amat-amat mahal nilaian di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menghormati sesama Islam atas dasar iman, bukan atas dasar pangkat, jawatan, harta benda, rupa paras, atau bukan. Kita menghormati ada mutiara besar di dalam qalbi dia, iaitulah al-iman. Dan iman ni ada, sebab tu berbeza kita dengan orang Islam beri salam. Kalau orang kafir dia tak beri salam macam orang Islam, ya. Kita mendoakan sebab apa? Sebab perbezaan di sini adalah perbezaan besar, masalah akidah. Bila berakidah, akidah yang benar, mentauhidkan Tuhan, dengan sikapi yang mensyirikkan Tuhan, ada jauh beza. Tak ada harga. Orang yang tidak mentauhidkan Tuhan, dia tak ada nilai. Kerana Allah Ta'ala tidak akan menyucikan dan bahkan tidak akan pernah sudi melihatnya pula, ya, selama-lamanya. Lihatnya apa? Dengan lihat pandangan rahmat. Ada pun sifat basar Tuhan sentiasa tidak terlindung dengan segala maujudat, segala yang ada semua dilihat. Kemudian kami berlindung daripadamu, mana kita, ya Allah, kita minta perlindungan dengan Ta'ala dari murka, satu, kemarahannya, ya, wahai zat yang paling penyayang di antara semua yang penyayang. Ta'ala kemurkaan dia besar, tapi kasih sayang penyayang ni pun besar, bahkan dia lebih daripada kemurkaan. Inna rahmati sabaqat ghadabi, semuanya rahmatku mendahului akan kemurkaanku. Menunjukkan bahawasanya kasih sayang Tuhan adalah besar. Namun apabila seorang tadi melakukan jenayah terhadap orang yang Tuhan kasih, iaitulah orang beriman, dia dibunuh, ini besar kemurkaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salah satu bukti yang menunjukkan betapa beratnya urusan pembunuhan bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tindakan menghilangkan nyawa yang kehidupannya terjadi setelah Allah Ta'ala meniupkan roh yang ia lekatkan pada dirinya sendiri. Jadi maknanya besar. Sekarang kita tengok orang kafir, laknatullah, binatang, dan saja dibunuh, dibom, orang dahsyat. Dia kata binatang paling jahat, syarat dawab. Orang kafir ni apa? Syarat dawab. Dia kata tengok orang kafir kita panggil, hei, ya syarat dawab, mungkin dia kan jauh kan. Mana binatang yang paling hina, merangkak, jahat, ya. Dan seorang dia saja dia bom, dahsyat. Yahudi yang paling jahat tu. Habis adalah perintah Allah Ta'ala kepada kaum mukmin yang hendak berperang dan melakukan jihad untuk hanya berniat mencari redha Allah, meninggikan agamanya, menyebarkan tauhidnya, yang dilakukan dengan diteliti secermat mungkin, agar apa yang mereka lakukan tidak hanya akan menjadi perosakan terhadap bangunan yang sudah Allah Ta'ala dirikan, ataupun menjadi kebatilan terhadap ciptaannya. Jadi dalam peperangan pun ada disiplin dan adab. Yang tak ada beradab peperangan ini menatang kapi, ya. Dia menetapkan, menyebut ada senjata yang tak boleh digunakan, berat digunakan, ya. Dia test umat Islam, orang jahat tu. Allah. Islam kalau berperang ada adab, tempat-tempat ke
kepentingan awam, tidak boleh dirosakkan. Ini apa, tempat orang tengah sakit, hospital dibom, ya, segala kepentingan awam dibom. Orang tu apa kanak-kanak bila banyak memang celaka usaha Yahudi dan ya, laknat Allah Ta'ala atas ini. Ya telah firman Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu iza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'minan tabtaghuna 'aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsirah kadzalika kuntum min qablu famanallahu 'alaikum fatabayyanu innallaha kana bima ta'maluna khabira. Ini kita cermat ni. Patutlah panggil orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu labbaika sa'dik. Wahai orang-orang yang beriman, sebagai konsekuensi keimanan. Idza darabtum, apabila kamu pergi untuk berjihad fi sabilillah, di jalan Allah, demi meninggikan kalimat tauhid. Pergi itu bukan ada gharat duniawi, tidak, semata-mata kerana Allah nak meninggikan tauhid serta menolong agama Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Maka telitilah, patabayyanu, kena tabayyun, telitilah, carilah penjelasan tentang urusan dan kondisi yang sebenarnya dari siapa saja yang mendatangi kalian. Jangan terburu-buru berangkat berperang tanpa terlebih dahulu kamu menelisik, menyelidiki keadaan. Kemudian wala taqulu liman alqa ilaikum salam, dan khususnya jangan kamu mengatakan kepada orang yang mengucapkan salam kepadamu sebagai tanda ketaatan dan kepatuhan, lalu kamu kata lasta mu'minan, ya, kamu bukan seorang mukmin tetapi kafir. Waktu bisalam boleh ya ke ni, diperan kawan. Kadang-kadang ada gharat yang tujuan yang tak betul, kena nak harta dia, Allah, ataupun ucapan tadi untuk berdamai kerana takut mati. Ya, itulah sebab kau cepat-cepat tunduk demi menyelamatkan nyawa dan harta. Sebab kamu takut mati, kamu salam dia, dia pun kerat kawan. Jangan, dia dah mengucap dah, atau dia ucap salam, maknanya tak ada apa. Sebab kita menghukum yang zahir. Adapun yang dalam tu dia tipu tu dengan Tuhan. Nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sarair. Dia menghukum yang zahir dia mengucap, dia salam dah, jangan ganggu. Ni berkata ya ke tidak ni, macam nipu hisap dibunuh kawan. Tu jangan, Islam tak suruh macam tu. Kemudian kamu juga tahu mencari dengan ucapan tadi aradul hayatid dunya, ya, harta kehidupan dunia atau kenikmatan dunia yang pasti hancur, musnah, runtuh dan batil. Itulah dunia. Ada tengok kawan tu buat pergi salam, seorang pula jalan, banyak pula dia punya apa barangan dia, nampak bohong ni, dia kata ni kerat, lepas tu dia ambil kawan punya harta. Ini amat dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kena ada fa'indallahi, maka kerana di sisi Allah Ta'ala tu lebih besar lagi, maknanya simpanan harta. Kerana di sisi Allah Ta'ala untukmu, seandainya kamu melaksanakan perintahnya dan kalian reda atas itu, maka maran kasirah, adalah yang banyak, harta yang banyak yang terasa lezat lagi bagi jiwa kamu dan membuatkan tidak memerlukan lagi dunia dengan segala kegemerlapannya. Segeralah kalian menuju ke sana dan jangan pernah tertarik kepada kelazatan dunia yang fana. Jikalau kamu buat semua itu nakkan apa? Kesenangan dunia. Ingat, senang sebenar di sana. Nak nikmat sebenar di sana, di akhirat, dan tidak ada tolok banding Tuhan tersediakan. Jangan sebab kita melayan kehendak nafsu tadi langsung dia melanggar perintah Tuhan, terutama dalam bab yang tersebut ialah sampai peringkat dia bunuh orang kawan.
Kazalika, begitu jugalah sebagaimana ucapan salam yang disampaikan kepada kalian, pada kamu, ya kuntum min qablu, keadaan kalian dahulu sebelum iman meresap ke dalam jiwa, tentu juga, dan kamu merasa maknanya nyaman dengan syiar Islam. Kamu juga mempermainkan kalimah syahadah, dan kamu tunjukkan keimanan dan kepatuhan kepada Islam hanya demi melindungi nyawa. Itu Tuan balas balik. Allah, demi melindungi nyawa dan harta kalian. Kemudian Allah menyatakan famannallahu alaikum. Famannallahu alaikum. Lalu Allah SWT mengurniakan nikmatnya atas kalian dengan ketetapan, ketenangan, tekad yang besar, sikap yang istiqamah dalam syiar Islam. Maka fatabayyanu, maka telitilah. Tabayyun maknanya amati, awas, teliti juga keadaan mereka, dan terimalah dari kalian apa yang mereka katakan, ya, sebagaimana halnya Allah Ta'ala telah menerima daripada kalian sebelumnya, dengan harapan agar mereka dapat menemukan apa yang sudah lama, ya, kamu temukan. Itulah kenikmatan agama Allah Subhanahu wa taala. Innallaha, sungguhnya Allah Ta'ala yang Maha melihat, ya, isi hati dan nuranimu. Kana bima ta'maluna khabira. Ini penutup, maknanya apa? Maha mengetahui. Tuhan dah beritahu, tapi kalau kamu buat tak ikhlas ke, ikhlas tidak atau tidak, semua itu dalam pengetahuan Tuhan. Ini sebagai perhatian besar. Dalam mana ilmunya yang terdahulu dah ada, dan tiada satu pun yang luput dari pengetahuan Allah Ta'ala. Apa yang kamu kerjakan, semua dalam ilmu, semua dalam pengetahuan, terdah inkishaf ilmu. Termasuklah bagi berbagai keinginan yang mengantarkan pada keruntuhan dunia. Itu semua maknanya telah disiapkan. Allah. Kemudian satu cerita diriwayatkan bahawasanya sekelompok pasukan yang terdiri dari para sahabat Rasulullah SAW menyerang penduduk Fadak, sehingga mereka semua melarikan diri, terkecuali seorang yang bernama Mirdas, yang mengandalkan, ya, keislamannya. Maknanya yang dia berlindung dengan keislaman dia. Dia kata dia Islam, sebab tu dia tak lari. Ketika melihat pasukan mendekat, ia menempatkan dombanya ke kaki gunung, sementara ia mendaki ke atasnya. Ketika mereka bertemu, mereka pun bertakbir, yang disambut dengan takbir pula. Mirdas lalu turun seraya berkata, tiada Tuhan selain Allah dan Muhammad Rasulullah. Dia mengucaplah asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ucap dua kalimah syahadat. Nandakan di Islam, dia masuk Islam. Allah. Kemudian assalamualaikum, dia beri salam. Wahai para sahabat Rasulullah SAW, selamat datang bagi kalian. Tiba-tiba saja Usamah membunuh Mirdas. Tiba Usamah dia tarik pedang, dia pancung, kan. Dia mengambil domba, maknanya kambing-kambing lelaki tadi, domba dia. Pada saat itulah ayat ni turun. Ya, orang dah mengucap kepada abang, kau nak akan kambing dia, dia bawa kaki bukit ni. Itu maknanya apa? Satu, kemurkaan Allah Ta'ala. Dalam hadis bila dia dapat cerita Nabi marah, adakah kau belah dada dia? Kau tengok iman dalam dada dia. Mari Nabi marah tu. Sebab itu turun ayat. Itu kaedah ulama buat kita hukum yang zahir. Zahir nampak dia mengucap dah. Apa lagi nak tanya lagi? Ada pun urusan dalam tu serah pada Ta'ala. Jadi maknanya lebih selamat tidak berlaku fitnah besar. Kemudian kalau Ta'ala la yastawil qa'iduna minal mu'minin ila akhir ayat. Sadaqallahu